Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama lagi dengan Cikgu Azila dalam sesi pembelajaran subjek Bahasa Melayu tahun 3. Sebelum itu, sebelum kita mulakan dengan lebih lanjut, murid-murid sila sediakan buku teks Bahasa Melayu jilid 1. Dan juga buku tulis tata bahasa pemahaman. Buku tulis tata bahasa pemahaman. Buku TP. Murid-murid, pada hari ini masih lagi dalam tema 1 kekeluargaan, unit 1 keluarga cergas. Standard kandungan 5.1. Memahami fungsi dan menggunakan golongan kata mengikut konteks. Dan standard pembelajaran 5.1.1. Memahami dan menggunakan golongan kata nama mengikut konteks, iaitu kata nama am dan kata nama khas. Objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, murid menyebut definisi atau maksud kata nama am dan kata nama khas. Dan yang kedua, murid menulis kata nama am dan kata nama khas dalam rajah. Apa itu kata nama am? Maksud kata nama am merujuk kepada benda, manusia, tempat dan haiwan secara umum. Dan kata nama am ini adalah sesuatu yang boleh dipegang atau dilihat oleh panca indera. Dan kaedah penulisannya ditulis dengan huruf kecil kecuali huruf pertama pada awal ayat. Seterusnya, apa itu kata nama khas? Kata nama khas merujuk kepada benda, manusia, tempat dan haiwan secara khusus. Dan kaedah penulisannya adalah huruf pertama ditulis dengan menggunakan huruf besar. Kita tengok contoh yang pertama. Contoh kata nama am dan kata nama khas bagi manusia. Sila tengok gambar ini adalah seorang doktor. Kata nama amnya adalah doktor. Dan kata nama khasnya adalah Dr. Amran. Perhatikan kaedah penulisannya. Kata nama am ditulis dengan huruf kecil dan kata nama khas ditulis dengan huruf besar di permulaan huruf yang pertama. Contoh yang kedua, kata nama am dan kata nama khas bagi benda. Cikgu bagi contoh di sini, sebuah buku. Kata nama amnya adalah buku. Kan murid-murid boleh pegang buku kan? Boleh lihat, boleh baca. Itu definisi yang cikgu terangkan dalam kata nama am tadi. Dan kata nama khasnya adalah tajuk buku tersebut. Contohnya, Kasih Ibu. K huruf besar dan I huruf besar. Contoh seterusnya, kata nama am dan kata nama khas bagi tempat. Ini ada gambar sebuah pantai. Kata nama amnya pantai dan kata nama khasnya adalah Port Dickson, nama tempat tersebut. Kata nama am dan kata nama khas bagi haiwan. Contohnya kucing. Kata nama amnya adalah kucing dan kata nama khasnya adalah nama kucing itu, iaitu Si Oyen. Ini contoh cikgu bagilah. Itu adalah ringkasan penerangan kata nama am dan kata nama khas tadi. Cikgu harap murid boleh ulang dan ulang untuk lebih memahami. Setelah selesai, latihan yang akan murid buat adalah
Okey, yang pertama. Menggunakan buku tulis tata bahasa dan pemahaman tadi ya. Yang pertama, murid perlu salin info bahasa dalam buku teks BM Jilid 1 muka surat 6. Okey, bahagian info bahasa sahaja murid salin ya. Maksud kata nama am dan kata nama khas di situ. Okey. Dan seterusnya latihan. Okey, kita pergi kepada latihan. Okey, iaitu lengkapkan rajah. Okey, rajah yang ini di sebelah ni Lengkapkan rajah kata nama am dan kata nama khas. Salin contoh. Okey. Okey, murid boleh tengok di sebelah sini. Ini adalah latihan yang murid perlu buat. Okey, yang pertama, jangan lupa hari dan tarikh. Okey, kemudian lukis rajah ini. Okey, lukis rajah ini. Okey, bahagian ini kata nama am. Dan bahagian yang satu lagi kata nama khas. Dan di tengahnya adalah jenis-jenis kata nama am dan kata nama khas. Dan cikgu dah beri contoh di sini macam mana murid nak buat latihan ini. Okey, cikgu dah bagi contoh untuk benda. Okey, contohnya kata nama am adalah kasut. Jadi kata nama khas bagi kasut adalah nama kasut tersebut ataupun jenama dia. Contohnya Adidas. Kan? Okey, yang kedua. Cikgu bagi contohnya manusia. Okey, manusia ni katakan kita letak ini guru. Okey, seorang manusia guru dan kata nama khas. Okey, murid tulis nama guru tersebut. Contohnya Cikgu Aminah. Boleh faham ya? Dan pastikan kaedah penulisannya mengikut contoh yang cikgu bagilah. Okey, kata nama khas mesti huruf besar pada huruf yang pertama. Mesti huruf besar. Dan begitu juga tempat. Okey, contoh tempat apa? Contohnya sekolah. Okey, sekolah, kata nama khasnya apa? Sekolah Rendah Islam Al-Ummah. Okey, itu contohlah. Dan haiwan. Haiwan apa? Contohnya murid tulis haiwan ayam. Kan kata nama haiwan ayam dan kata nama khasnya apa? Contohnya si Rainbow. Okey, itu contoh cikgu lah. Dan cikgu harap murid-murid boleh buat sendiri Jangan ikut contoh yang cikgu bagi tadi yang ini. Manusia, tempat dan haiwan. Okay, cuba fikirkan kata nama am dan kata nama khas sendiri. Okey, boleh ya? Okey, cikgu harap murid dapat menyiapkan tugasan ini dalam masa yang ditetapkan. Okey murid-murid, sekian, terima kasih dan sebarang pertanyaan, apa-apa yang tidak difahami, boleh PM cikgu dan terus tanyalah. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.